So hari ni handsome sikit lah. Okay, dalam channel Makan Sedap Malaysia. Okay, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay, hari ni anda semua bersama lagi dengan saya Bang Ali. Okay, so hari ni handsome sikit lah. Okay, sebab apa hari ni kita nak try satu menu yang ada dekat McDonald's Singapura, iaitu fish sweet chili fish burger. Okay, so ni merupakan promosi yang terbaru lah daripada McDonald's. Okay, so harga untuk set ni aku beli lebih kurang dalam $9.30. Okay, so fries macam biasa, dan kat sini ada pie. Okay, so ni banana pie eh. Wow, banana pie. Ingat tak dapat tadi? So, dapat. So, ni adalah set yang korang akan dapat. Anda kata korang beli set daripada Sweet Chili Fish Burger, menu yang terbaru daripada McDonald's Singapura. So, apa lagi? Kita nak try menu ini. Okay? So, sebelum tu, sebelum aku makan ni, korang minta support aku dengan like dan subscribe channel ni. Okay? So, terima kasih. Assalamualaikum. Okay, so kita try dengan burger dulu, iaitu Sweet Chili Fish Burger. Okay, so sebenarnya aku, Bang Ali tak berapa suka sangat burger ikan ni. Lebih kurang macam fillet of fish ke apa. Tapi, mungkin kita boleh try dan kita akan review rasa dia macam mana. Manis ke, tak manis ke, pedas ke, tak pedas ke. So, nanti kita try lah. Okay, so kita tengok ya. Mantap guys, mantap. Okay, so dia ada roti. Ini dia punya roti lah. Mesti lah ada roti kan, nama ke burger. Okay, so ni roti. Okay, kalau boleh tengok, dia ada sayur. Okay, so belakang dia ikan. Nampak menarik. Lebih kurang macam, macam burger. Apa nak cakap? Long John. Long John. Burger apa nak cakap? Dah tak apalah. Okay, sebab Bang Ali lapar sangat eh. Dah lama belum makan lagi. Kita try eh. Sos dia dia ada macam rasa masam-masam manis. Kita rasa Thailand lah. Macam Thailand punya sos lah. Okay, so kalau korang makan, nak membezakan McDonald's Singapore dengan McDonald's Malaysia, dia punya cili dia lain sikit. Okay, so korang nampak kat sini. Okay, ni adalah garlic chili sauce. Garlic chili sauce iaitu cili yang dicampur dengan bawang putih. So rasa dia agak lain sikit lah. Tapi mula-mula Bang Ali makan McDonald's kat Singapura ni pun rasa macam lain jugalah. First time makan, tapi lama-lama dah rasa ok lah. Ok, so nak bubur cili dulu ke? Rasa manual dulu. Manual eh. Kita rasa secara biasa dulu lah. Macam mana pergi dia. Not bad. Sedap. Dia punya pedas tu, kita tak lali dah biasa makan dengan makanan yang pedas-pedas. Mungkin pedas tu boleh control lagi lah. So mari campur dia punya cili, bawang putih, balik. Okay. Untuk harga satu set ni lebih kurang $9.30. Kalau ditukar kepada ringgit Malaysia, lebih kurang RM20 something lah.
almost RM30 lah, almost RM30. So kepada korang semua yang nak rasa burger daripada McDonald's yang menu yang terbaru ini, iaitu sweet chili fish burger, so korang boleh datang dekat McDonald's Singapura lah. Pada rakyat-rakyat Malaysia yang mungkin mungkin lepas ni boleh datang ke Singapura, mungkin boleh try lah. Okay, so Bang Ali teruskan eh, makan eh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi rasa dia memang sangat sedap. Kombinasi sos ala-ala Thai dengan Kobe salad, Kobe salad dan sayur-sayur memang awesome. Memang terbaik lah. Korang semua patut cuba. Punya rasa ikan ni pun tak muak. Cakap just nice lah. Memang sedap lah. Dia punya cara masak pun bagi Bang Ali okey lah. Not bad. Tak terlalu masak. Dan so nice lah, sedang-sedang, so-so. Makan macam fries boleh letak sini. Kat fries pula itulah sos dia bagi dua je. Tak tahu lah, mungkin Malu lupa minta tadi kan. Bagi dua je, tak apalah. Kita makan apple pie. Apple pie pula, banana pie. Jadi kalau kat Malaysia harga tak pasti, mungkin dalam RM3 macam tu. RM2.50 lah. Dulu RM2.50 tak silap. Sedap. Ini packaging warna warna merah jambu atau warna merah. Bali ingat ni apple pie strawberry, tapi sebenarnya dia adalah banana pie pisang.
Okay, kita nak habiskan fries pula. Kat sini fries dia mungkin dia tak berapa letak garam sangat. Boleh kata rasa kosong lah. Tapi yang insya lah korang boleh tambah sendiri lah garam. Tapi macam bang ni pun lupa dia nak minta. Bagus lah. Kalau kurang garam dalam makanan, mungkin boleh mencegah kita daripada penyakit mungkin darah tinggi ke. Betul tak? Kita pelan lah pada korang. Kalau nak masin sikit, ambillah garam dekat dapur tu. Okay, so nak try dia punya sundae pula. Rasa mungkin sama kot dengan Malaysia punya. Sebab ni first time Mali rasa sundae coklat. Ikut kata nak beli tadi, tapi sebabkan cuaca sangat panas hari ni, tak tahu kenapa sangat panas hari ni, kembali decide ambil satu ice cream lah. Lebih kurang. Yup. Dah lama panas dia. Puas hati. So last kali kita nak minum air coke. Air coke ni aku ambil yang biasa punya lah. Less sugar. Dia ada less sugar dengan no sugar, zero sugar. Ini kurang gula lah.
So akhir kata hari ini kepada anda semua, jangan lupa subscribe, like dan komen dekat channel Bali, dekat channel Makan Sedap Malaysia. So terima kasih kepada anda semua yang sudi tonton video daripada channel Abang Ali ini. Okay, sampai bertemu lagi. So jangan lupa try menu terbaru daripada McDonald's, iaitu Sweet Chili Fish Burger. Okay, so sampai bertemu lagi. Saya Abang Ali dari Makan Sedap Malaysia. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin. Okay, so kita